Assalamualaikum dan apa khabar? Lama dah saya tak membebel dalam vlog ni kan. Hater-hater saya pun menunggulah kot video-video ni. Okeylah, tak apalah. Tapi hari ni memang saya nak cakap terang-terang lah. Ramai kawan-kawan saya daripada akhbar, stesen TV, telefon tanya, Elo bang, betul ke cerita pasal kereta terbang ni? Apa pendapat kau tentang kereta terbang ni? Ha, okay, fine. Ni aku nak ceritalah dekat kawan-kawan dekat dalam kereta ni. Apa pendapat saya tentang kereta terbang ni? Semalam, Menteri di Kementerian Pembangunan Usahawan iaitu Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof, dia mengumumkan bahawa Malaysia akan melihat sebuah prototip kereta terbang yang berharga atas sedikit daripada RM1 juta tahun ini. Biasalah semua orang mengecam. Dan saya nampak Sinar Harian ada run story tentang Datuk Menteri ni menjawab kritikan-kritikan ni. Jadi saya tak tahulah mana dia marah ke tidak ke, tapi memang kebanyakan kritikan lebih kepada yang negatif lah. Jadi jika Datuk Menteri hairan kenapa mendapat kritikan yang negatif, sebabnya ialah nombor satu lah, anda bukannya pakar dalam benda ini dan timing anda sangatlah salah untuk bercerita tentang kereta terbang. Kerana Datuk Menteri ini sendiri yang telah mengumumkan bahawa kita akan ada sebuah syarikat nasional, kenderaan nasional yang ketiga, dan prototipnya akan atau konsepnya akan keluar awal tahun 2019 sekarang. Dan sekarang sudah nak masuk bulan 3. Mana itu kereta lah orang tunggu, hybrid ke EV ke apa ke semua tak ada. Tapi dia janji awal tahun ni akan ada kereta konsep itu menggunakan teknologi tempatan, bukannya teknologi luar. Itu dia cakap, bukan saya cakap. Okey. Jadi semua orang tengah tunggu. Tengah tunggu tu bunyi tak ada, angin ribut tak ada, tiba-tiba keluar cerita kereta terbang. Mau orang tak mengamuk kan? Jadi macam inilah saya nak cerita. Sebenarnya ramai yang salah faham. Datuk Menteri ni dia sebenarnya ada niat baik, cuma cara dia tu tak betul dan dia bukan pakar dalam industri ni. Itulah yang bahayanya tu. That's why we always call the expert to comment about this. Okay? Jadi kereta terbang ataupun UAV atau flying car ni sebenarnya memang bukan benda baru. Okay? Kita pun dah tengok Mak Saleh dah buat lama tapi tak ada jual pun. Sebabnya mudah. Okay? Tak ada lagi pasaran untuk kereta terbang. Kenapa tak ada pasaran? Satu, infrastruktur tak ada. Pernah tengok ke parking untuk kereta terbang? Tak ada kan? Helikopter ada, kapal terbang ada, kereta terbang belum lagi. Okay? Banyak lagi masalah-masalah kereta terbang ni. Negara-negara maju pun tak boleh nak buat lagi. Sebabnya ialah satu, keselamatan. Dua, akta-akta pun tak ada lagi untuk tu. Okay? Keselamatan paling utama. Awak bayangkan kalau ada 50 atau 500 kereta terbang dekat atas KL, kalau dia berlaga, dia jatuh kat mana? Okay, so kita kena fikir logik lah. So apa yang Tuan Menteri ini cakap sebenarnya ialah kita akan keluarkan prototype ataupun konsep khas untuk kajian. Okay, supaya bila pasaran dah ada, kita pun dah ada teknologi itu sendiri. Sebab dia nak sangat kita keluarkan produk kita sendiri. Betul, saya sokong. Cuma cara Datuk Seri cakap tu memang salah lah. Bila nak umumkan pun salah. Dan sebenarnya Datuk Seri tak perlu umumkan. Bagi pada kementerian yang sepatutnya bercerita tentang teknologi, contohnya macam Mosti. Okey, pasal kereta pun sebenarnya Datuk Seri tak faham juga lagi. Saya duduk dengan Datuk Seri pada press conference yang pertama tentang the third national car. Banyak soalan kami yang Datuk Seri tak boleh nak jawab. Sampaikan yalah, kementerian anda dah ban kita orang pun. Kita orang tak dapat invite pun untuk pergi mana-mana press conference you all kan. Soalan kita orang bukannya untuk hentam anda, bukan. Tetapi ialah soalan lazim kepada sebuah syarikat kenderaan. Jadi bila kita nak keluarkan sesuatu yang kompleks, contohnya macam kereta atau kereta terbang, ada banyak soalan teknikal dan benda-benda tu perlu ada sebelum kita nak umumkan. Kalau tidak kita akan cakap macam yelah, cakap sembang sampai terbang lah kan. So kalau boleh jangan. Okay, jangan. So kalau orang marah tu, okay, netizen marah ni ada sebab dia, kelakar. Tak tahu ujung pangkal, tiba-tiba pop, kita akan keluar kereta terbang tak tahu ni. Cakap alah, biar betul. Itulah. Okay? Jadi kereta terbang ni menggunakan teknologi tempatan, saya yakin memang boleh buat. Sebenarnya ada universiti yang memang sudah mengkaji dan membuat research tentang kereta-kereta, apa, tentang UAV, okay, yang boleh dikonvertkan jadi kereta terbang ni. Ada, memang ada. Dan saya rasa hint paling besar sekali ialah bila dia kata prototype tu berharga atas sikit daripada RM1 juta. Now, ini bermakna benda tu dah ada ya.
projek tu dah ada. Sebab kalau kita nak cerita daripada kosong, daripada kertas, RM1 juta tu tak ada apa-apa pun, cik. Nak keluar design rim pun, roda alloy tu nak keluar design dia dengan prototype dia, dengan siap testing apa semua, lebih daripada RM2.5 juta tau. Nak keluarkan kereta clay model pun, RM1 juta tu tak cukup tau. So, RM1 juta ni pada pendapat saya ialah konsep tu dah ada, cuma mereka nak kasih lagi cantik je kot. So tak apa, untuk kajian saya rasa memang diperlukan lah. Kita perlu tunjukkan bahawa Malaysia ada teknologi-teknologi ini, ya. Sebenarnya macam dalam kereta sendiri, kami selalu highlight kan, kami selalu tunjukkan bakat-bakat orang Malaysia yang berada di merata dunia. Itu sebenarnya fungsi media, nampak? Itulah sebenarnya fungsi media, untuk menceritakan bahawa orang Malaysia ada di mana-mana dan mereka berjaya. Kita perlu create hero, hero tempatan. Takkan asyik-asyik nak cerita pasal Elon Musk lah, nak cerita pasal Mat Salleh ni, Mat Salleh tu. Kita pun ada hero-hero kita juga, dan memang menjadi tanggungjawab media seperti kami untuk menceritakan kepada anda, ya, yeah, anak Malaysia ini berjaya. Okey, mungkin itu yang Datuk Seri nak tunjukkan. Malaysia ada teknologi kereta terbang, cuma timing salah dan orang yang bercerita pun salah. Jadi itu dia, memang saya yakin kita ada teknologi itu khas untuk kajian, dia bukan untuk dijual. Lama lagi sebelum kereta terbang ni boleh dijual. Okey, bukan setakat di Malaysia, tetapi dia akan dimulakan di Eropah dan di US dulu, barulah datang ke tempat kita. Itulah dia, memang kita menunggu kereta terbang. Jangan ketawa sangatlah, saya yakin memang kita sudah ada. Saya tahu universiti dah buat dah benda tu, ya. Jadi kita tunggu sajalah kemunculan prototipe kereta terbang khas untuk kajian, bukannya untuk jualan. Di samping itu, saya juga nak ingatkan jugalah bahawa rakyat-rakyat sekarang ni semua tengah menunggu kereta ketiga nasional ni, ya. Hybrid ke EV ke apa ke, mana dah. Yang itu memang kami tengah nantikan. Sekian saja celoteh saya pada petang ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum.